Hi. Hi guys. Welcome to my YouTube channel Sanika Nazari. जों दिनै दिल्लीनि बड'लेण्ड भवनाव थांनानै बिरदों. सासे लोगोआ माने केलकातायाव ट्रेन्सफार जालांबाय. दा दिनै बेखौ बिदाय होनाय जागोन. दसे सम पार्टि खालामनो लादों. दा जोङो बहायनो बाहागो लानो माने थांनो नागिरदों. बिराद ट्राफिक जाम. Metro. Doha yapa sedikit anam gosai berai batu. Dini ni besar bilikang beliau. Dili ni besar batu beliau. Nengi sata boy bu jodoh tanai. Icham mana kita musi keulang. Utul Usumatari, Deputy Director General. Icham ni postinga Dili ni kai kol kata yau. Transfer tanai ni. Rongja sah kare besar sah. Bedan beliau. Neng apa berai batu ni serau. Ikan ni menjadi sakai, jeng jinai arus kapan ini bul jinai kadang. Hei nuat dari orang lori berai batu. Ikan kau neng apa ya? Kau ni nuk usai bisa handa ini onsai nanggur. Gedan jaga, gedan ofis, ada gedan manusi perjuang milina ini. Kahin handa ini, buh ada bulu neng ikan neng nanggur. Tuhaya apa jiu negeri berai batu. Ikan asasi jili borok batu butuh ni mengner ngai mau si. Gereng Dayden Giri ada jeng nilama di sini. Bicang ku jeng orai besar lagi kan. Ada bicang apa jahatnya jeng ku tahu nanti kena. Ini sekali jeng neng akan istirahat berbinai jadeng. Hei apa berai basau? Neng ini getar batu tangkali ku lufungan sekali. Bicang mana kita mesti otul bosomataria Delhi borok batu kufum ni jah batu projek ku mohor berdengan. Batu projek ku tayar kelam dengan. Bekuno neng apa ya? Bicang ni, sanai, Delhi ni batu projekku. Bicang ni unai, sinang projekku. Muncangau, datang sarapan nane datang nane jeng. Jinai, neng apa nih serau? Bor binai jadeng. Harubau, bor binai jadeng. Jahate, gedan jaykayau, gedan thamani ni hadabau. Bicanga, gau ni, sanai ni kubur bangsin, gau besar, yerhasar, jana hateng. Ada bicang ni, jadi bor sanai lubinai. Bicingka, muncangau, datang sar jadengne. Jeng, lekono jeng dinai, bicang mana kita mesti kelang, utul bukuma tari ni, transfer ni, bidai kenaik, rongga tau, beskang tau, gajen bilikam beliau, kabam kangai, akai serbarai basul, tangai cina kenaik, ber binai jadeng, jate, akai serbarai basua, bicang ni, kotor kotai kau, legese, bicang ni, nokor songsar kau, alat gajen kelanai, lapisan kenaik, kaya kenaik semua, jeng arabau, bebari ni kusei. Jauhi lagu mungkin lagi bagun hendak isyarat berai batu ni serau arus kami jadeng. Hei orang kosai, mana dah berai batu? Jeng dini, dili ni boi bo, kai jalan jasa. Neng apa ni serau? Getar gerbujeng, korokong bainanai. Bicang ni jiwo, jeblabu, mazang jateng, jai jai mai mai jateng. Ada jeribu, jauh kosai, dehasar dana hateng. Dekono hatenanai, jeng dini, bimbang dini sebonanai. Neng apa ni serau? Bur binanai. Bicang ko, didai kanai jana se. Di Bionan, di ini biar halal kali kesalai dan kali ini dia kesali. Apa ini bukan perjuangan anak dari kesalai kali ini. Kita ini bukan biasa terbuka.
Thank you.
Fine, we are fine, sir. Thank you.